Sayang, I tahu I boleh bahagiakan you and I know abang you akan faham. Jasmine, no. I tak boleh. I'm sorry, I tak boleh. No. I tak boleh. Rena! Balik sekarang. Abang. Balik! Yes, Ana! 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 Macam ni kau balas kasih sayang aku? Kau sedar tak kau tipu aku, adik? Benda ni semua jadi sebab kau lah. Kau sendiri yang cakap kau je lelaki yang boleh bahagiakan aku. Itu bukan alasan untuk kau jatuh cinta dengan perempuan. Kalau kau boleh jatuh cinta dengan perempuan lain, kenapa aku tak boleh? Salah ke aku suka perempuan? Aku tak ajar adik aku jadi macam ni. Memang. Sebab kau ajar aku untuk sayang kau seorang je lah. Faham tak? Aku ni dah tunaikan semua lah. Semua. Tapi kau janji nak sayangkan aku seorang je. Tapi sekarang kau nak gantikan tempat aku dengan Jasmine. Apa semua tu? Kau ni memang dah melampau. Kau ni kan sebenarnya lagi teruk. Tak cukup nak gantikan tempat aku dengan Jasmine. Sekarang ni kau nak gunakan aku untuk dapatkan perempuan yang aku suka lah, sial! Kau ni memang fikir perasaan kau je kan? Tak fikir perasaan aku kan? Kau dah fikir perasaan aku tak? Tak. Kau tak pernah fikir perasaan aku! Pergi mampus lah! Langit berbicara tentang rahasia yang kita simpan. Kita hanya hanyut dalam rasa, tak boleh hidup dalam bahagia. Rindu ini luka yang tak berdarah. Adik kena tolong abang. Jesse, adik boleh buat apa je untuk abang tu sayang adik. Betul ni? Betul. Okey. Adik kena tolong abang pick someone. Dia tak percaya adik. Tak sempat pula nak tipu abang. Adik buat semua ni cuma untuk buat abang happy, tahu tak? Ni abang nak ingatkan. Ni abang seorang je lelaki yang boleh bahagiakan adik abang seorang ni. Abang ni, adik takkan lupa lah apa abang cakap. Abang seorang je boleh bahagiakan adik dunia akhirat. Adik takkan lupa and adik takkan pernah lupa. Abang, remember our promise? Cuma abang je boleh bagikan adik. Masa tu juga abang. Kebahagiaan abang, kebahagiaan adik juga. Takkanlah nak rosakkan impian abang.
Sekarang kau nak gunakan aku untuk dapatkan perempuan yang aku suka lah, sial! Kau tak pernah fikir perasaan aku. Pergi mampus lah! Aku lepaskan kau demi dia, walau hati ini selamanya luka. Sayang, please. I nak jumpa you for a last time, please. Tak boleh. Abang yang kat rumah. Oi, jangan tipu I. I tahu abang you tak ada kat rumah. Kereta abang you tak ada. Jasmine. Jasmine. Please,